بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين رب شرح لي صدري ويسر لي أمري Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Rabbi yasir wa la tu'asir wa tammim bil khair Wa bika nasta'in wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil azim Alhamdulillah Tuan-tuan, puan-puan muslimin Muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Pada pagi ni sama-sama kita berada dalam dalam majlis pengajian kitab Bulughul Maram karangan Ibnu Hajar Al Al-Asqalani dalam membicarakan bab mandi wajib eh, lelaki dan juga perempuan daripada satu bekas yang sama iaitu suami dan juga isteri. Hadis yang ke-110 an Aisyah radhiyallahu taala anha qalat kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin takhtalifu aydina fihi min al-janabah muttafaqun alaihi wa zada bin Hibban wa taltaqi Daripada Aisyah radhiyallahu taala anha dia kata aku mandi aku dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mandi daripada bekas yang sama tangan kami bersilih ganti mengambil air takhtalifu aidina fihi nabi cebu air dia pun cebu air eh minal janabah aku dan juga nabi mandi kerana berjunub janabah takhtalifu aidina fihi iaitu fil iqtiraf. pada cebu tadkhulu ilaihi wa takhruju minhu ha. itu maksud nabi cebu kemudian dia pula cebu air ha. minal janabah adalah bayan, min tu bayan menerangkan tentang uh, mandi. Mandi apa? Mandi kerana berjunub. Ha. Dalam riwayat Imam Muslim disebutkan secara sores jelas wa nahnu junuban. Kami ini adalah dua orang yang berjunub, Nabi dan juga aku. Ha. Wa in kuntum junuban sekiranya kamu berjunub eh ha. mana kuntum kamu junuban junuban ni sesuai untuk mufrad boleh untuk tasniah dua orang pun berjunub dipanggil junub jamak kalau tiga orang ataupun lebih daripada tiga orang dipanggil junub juga ha dalam riwayat Imam Muslim kita junuban untuk dua orang nabi dan juga isteri dia yang sedang berjunub wala junuban illa abiri sabilin hatta taqtasilu janabah dari segi lughah bermaksud al mana jauh cuma diitlakkan dalam syariat ini bila sebut tentang junub bermaksud seseorang yang diwajibkan mandi ha? Eh? Ha. disebabkan jimak persetubuhan ataupun keluar air mani Maka wajib bagi dia mandi Sebab apa dinamakan junub ni jauh Kerana orang yang berjunub Dia dilarang Kena menjauhkan diri daripada solat Tak boleh solat, tak boleh baca Quran, tak boleh berada dalam masjid Dia kena jauh daripada Perkara-perkara disebutkan ni Fiqhul hadis Yang pertamanya Inna tatahirar tatahira ar-rajul wal mar'ah min ina'in wahidin jaiz iaitu membersihkan lelaki dan juga perempuan mana mandi kerana berjunub dia bersihkan badan mandi menyucikan diri daripada lelaki dan juga perempuan daripada bekas yang sama hukumnya harus ha, tidak ulama kata tak ada yang kata tak boleh tidak ada kata haram Perkara yang kedua harus Iqtisalur rajul wal mar'ah min ma'in wahidin fi ina'in wahidin Harus lelaki dan juga perempuan, suami, isteri Mandi daripada air yang sama dalam bekas yang sama Hukumnya harus tak jadi masalah Perkara yang ketiga hukumnya harus untuk kita cedok orang berjunub cedok daripada air yang sedikit. Wa an nazarikalayam nak minat tapahur ma perkara tersebut tidaklah melarang seseorang untuk bersuci dengan air tersebut. Bila dia berjunub, dia celup tangan dia dalam air, ceduk. Dia ceduk tangan dalam air, itu dibenarkan, tak ada masalah. Eh. perkara tersebut tidak dilarang. La wa bima yafdul dan tidak dilarang juga eh air yang lebih. Kalau air sedikit yang kurang dua kullah itu pun nabi tak larang kalau lebih lebih dua kolah lagi lah tak larang dalil dia annal ma qalilun air itu sedikit seperti mana yang datang dalam daripada riwayat imam muslim daripada aisyah radhiyallahu taala anha fayubadiruni hatta aqul da'li wa ubadiruhu hatta yaqulu da'ili atau qala ta'isha laqad ra'aytuni unazi'u rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ina aghtasilu ana wa huwa minhu Dalam riwayat Imam Muslim menyatakan Nabi uh, bersegera ha? sehingga aku katakan da'li Wahai Rasulullah tinggalkan biarkan air ini untuk aku. Ha? Nabi bersegera mandi guna air tersebut sehingga Aisyah kata biarkan air itu untuk aku. Dalam tambahan dalam riwayat Imam Nasa'i wa ubadiruhu. Aku segera mandi. Ha? sehinggalah Nabi menyatakan biarkan air itu untuk aku sekiau aku aku nak mandi. Ha. Perkara yang keempat. Larangan yang datang larangan mengenai dengan inrimasil junub. Orang yang berjunub berendam dalam air yang bertakung yang tak mengalir itu yang dilarang, eh? Ha? Air yang air tersebut adalah sedikit kemudian tak tidak mengalir. Ha, dia bertakung. Macam air dalam baldi. Air air yang dalam kolah yang tak cukup dua air dalam kolah yang tak cukup dua qullah. Ha. Cuma larangan tersebut bukan haram Dia ha. adalah makruh tanzih Sebab Nabi tak nak kotorkan air dia Dia berjunub, dia kotor Walaupun tak nampaklah kotor Pada air tersebut Dari segi hakikat dia kotor Nabi, Dia adalah air mustamal. eh? Ha. Jadi Nabi tak nak Cemarkan air tersebut Dengan Dengan Janabah, dengan junub Daripada orang yang berhadas besar Tidaklah jadi air tersebut najis Bila orang berjunub Rendam diri dia Tenggelamkan diri dia Dalam air dalam baldi Ataupun dalam air yang tidak cukup dua pula Air tersebut tak najis Cuma jadi mustahamal Tak ada beza sama ada Dia nak rendam Seluruh badan dia Orang yang berjunub nak rendam seluruh badan dia Di dalam air yang tak cukup dua kulah baldi ke Dalam tempayan ke Yang tak cukup dua kulah Ataupun ha, Ataupun dia merendam Sebahagian anggota dia Di dalam baldi atau tempayan tersebut Hadis nombor 111 عن عائشة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن تحت كل شعرة جنابة فاغسل الشعر وأنق البشر رواه أبو داود والترمذي وضعفاه ولأحمد عن عائشة نحوه wali Ahmad an Aisyah nahwuhu wa fihi rawin majhul daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu dia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya di bawah setiap bulu itu janabah berjunub berhadas besar faghsilu sya'ra basuhlah rambut bulu-bulu kamu rambut kamu wa anqu al-bashara dan sucikan bersihkan juga kulit kamu eh ha, hadis riwayat Abu Daud Imam Tirmizi kedua-duanya telah melemahkan hadis ini eh dalam riwayat Imam Ahmad daripada Aisyah seumpama hadis ini sama cuma di dalamnya ada perawi perawi yang tidak diketahui dan tidak dikenali ha. sebab tu hadis ini lemah inna tahta kulli sya'ratin jana, janabatan sesungguhnya di bawah setiap bulu itu setiap helaian bulu itu adalah janabah berjunub inna tahta kulli sya'ratin sya'ratin adalah bulu yang tumbuh di atas jisim kita tak bukan sekadar kepala tangan bulu romah Seterusnya Qul hadis yang pertama Adalah wajib menghilangkan najis daripada kulit Sebelum mandi Ada cat, ada apa sebelum mandi Wajib bersihkan dulu Yang keduanya Wajib menuangkan air ke atas kulit yang zahir Dan apa yang ada di atas kulit tersebut Daripada bulu dan sebagainya Kulit apa nama ni ketuat ha? Ada kulit lebih ketuat Basuh juga Kenakan air Sehinggalah sampai air di bawah Kalau bulu-bulu sampai air ke bawah bulu Bulu kaki eh, Yang panjang contoh Bulu tangan ke apa Sampai ke, sampai ke kulit Wa ha. ala zalik Fahuwa sunnatun wa mandub Dan sekiranya Dia lebihkan basuhan Dah basuh dah basuh sekali lagi Maka dia adalah sunat dan juga mandub Yang wajibnya adalah membasuh Seluruh badan Eh kerana berjunuk kalau dilebihkan basuhan Mana basuh kali kedua ketiga Itu hukumnya sunat Hadis Abu Hurairah ini Yang kita sedang bicarakan pada Pagi ini hadis yang ke-111 ini Adalah hadis yang da'if Imam Al-Syafi'i rahimahullahu ta'ala Telah menda'ifkan hadis ini Yahya bin Mu'in Imam Al-Bukhari Imam Abu Dawud Dan juga selain mereka Telah menda'ifkan hadis ini tetapi maknanya hukumnya adalah sahih. Makna daripada hadis ini, hukum daripada hadis ini betul, sahih. Wa yataqawwa al-hadis telah mengkuatkan hadis ini dengan hadis diriwayatkan daripada Hasanul Al-Hasan Al-Basri secara mursa, mursal. Hadis riwayat Hasan Al-Hasan al Al-Basri juga lemah Diriwayat Imam Mursal tapi dia menjadi kuat. Ya taqawwal hadis Hadis yang kita sedang bicarakan Riwayat Abu Hurairah dia akan menjadi kuat dengan sebab sokongan daripada riwayat Al Hasan Al Basri ha. dan juga mauquf hadis yang maqoof daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu dan apa yang diriwayatkan juga oleh saudina Ali radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam man taraka mawdi'a sha'ratin min janabatin lam yaghsilha fu'ila bihi kadha wa kadha nar siapa yang meninggalkan satu tempat bulu eh kerana berjunub kerana janabah ada satu tempat tak kena air alam yaghsilha yang dia belum basuhnya fa'ila bihi kadza wa kadza maka akan diperlakukan kepada orang yang mandi junub tetapi tidak sempurna akan diperlakukan dia seperti ini seperti ini iaitu azab daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala Ali karamallahu wajhah telah menyatakan famin zalika a'daitu ra'si wa kana yajuzzu sya'ruhu Wahyu adalah lemah juga. Jadi, kalau ada satu hadis yang lemah, kalau ada hadis yang lemah, kalau ada satu hadis yang lemah, kalau ada satu hadis akan lemah, uh, kalau dia satu hadis yang lemah, kalau Tuan-tuan perempuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat hadis yang berikutnya. Hadis ke-112 membicarakan bab tayammum khasa'isun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa minha at-tayammum. Di antara khususiat Nabi dan juga daripadanya adalah at-tayammum. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhumah an an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala u'titu khamsan lam yu'tahu anna ahadan qabli aku diberi lima perkara eh lam yu'tahu anna min qabli lam yu'tahu yang tidak pernah diberikan kepada seorang pun sebelum daripada nabi sebelum daripada aku. Ah tu nabi kata. Nusirtu birrubi mashirata shaharin. Diberi pertolongan kepada aku dengan rasa ketakutan terhadap musuh sebulan perjalanan. Mereka perjalanan sebulan tidak sampai. Sebulan telah rasa takut tentang kehebatan nabi yang kita bakal nak berjumpa ini. perkara yang kedua waju'ilat li al-ardu masjidan wa tahuran dijadikan untuk aku nabi kata bumi ini dijadikan masjid dijadikan tempat suci tuan-tuan nak semayang atas jalan tak atas rumput atas simen atas apa pun dibenarkan eh selagi mana tidak mengganggu orang yang melalui lintas dan berkenderaan selagi mana eh tidak Se Selagi mana Tidak bercanggahan dengan syariat ha. Bila mana Dijadikan Tanah bumi ni Semuanya adalah masjid ha. Nak semayang mana-mana boleh Atas rumput boleh ha. Ha. Di udara pun boleh Tak jadi masalah Semua tempat boleh semayang Dia adalah suci Ha kalau kita semayang semayang atas rumput tengok tak ada tai anjing tak ada tai apa tak ada kucing tak ada kita semayang jika resah tak perlu kita selidik satu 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 ok oh fa'ainama rajulin adrakathu salatu fal yusalli Biasanya, so, uh, mana-mana lelaki yang mana solat mendapatkannya, maka hendaklah dia semayang. Mana-mana se seorang lelaki, eh? ha. dia singkong satu tempat, orang sudah semayang, maka dia semayang. Mana-mana ha. lelaki yang mana dia sampai masuk waktu solat, maka terus hendaklah dia semayang. Dalam hadis huzayfah radhiyallahu taala anhu diriwayatkan oleh Imam Muslim wa ju'ilat turbatuha lana tahuran dijadikan turbah tanah bumi ini adalah suci idza lam najidil ma apabila tidak mendapati air air di sini adalah air untuk berwudu ha. daripada Ali karamallahu wajha daripada Imam Ahmad Waju'ila at-turabu tuhuran tahuran tahuran dijadikan tanah ini adalah tahur suci mana-mana tanah boleh ambil sekiranya kita tengok tak ada bercapung dengan tai kucing dan tai haiwan yang lain Saya kira cukup sekadar ni dulu uh, Kita habiskan lah eh? Ha? Tayamum maksudnya dia Mengambil daripada debu tanah untuk sapu muka dan juga dua tangan Dengan niat untuk mengharuskan solat Wa'abti ha. itu khomsan Diberikan kepada aku lima Nabi sedang membicarakan mengenai dengan Pemberian nikmat Allah kepada hukum hakam syariat eh Khamsan adalah lima perkara Lima kelebihan Lima khususiat untuk umat Nabi Muhammad Lam yu'tahunna ahadun min qabli Lam yu'tahu ann qabli. Tidak ada seorang pun yang diberikan kepada mereka sebelum daripada ini, sebelum daripada utusan aku. Ha, sebelum daripada aku diutuskan menjadi rasul, Nabi kata. Maka tidaklah diberikan akan seseorang selepasnya. Hanya hanya diberikan kepada Nabi sahaja. Juga Imam As-Suyuti rahimahullah ta'ala Telah mengira dalam kitabnya Al-Khasa'is Khususiat Nabi ini Sampai ke 200 khususiat keistimewaan Nabi masjidan wa tahuran dijadikan bumi ini adalah masjid yang juga tahur mana tempat untuk solat walaupun ha Umat sebelum daripada kita hanya diharuskan bagi mereka untuk melaksanakan ibadat solat ni pada tempat-tempat yang dikhususkan sahaja. Ha, seperti mana al ha, alkanais, Al-Kana'is, seperti mana Gereja, seperti mana di Kuil. Ha doa hai tempat-tempat yang di, yang tertentu sahaja Jadi kesimpulannya kita menyatakan harus untuk melaksanakan semua ibadat solat. Harus. Di semua kawasan bumi ni. Mana-mana kita singgah, mana-mana kawasan bumi Allah Ta'ala ni kita boleh singgah semayang. Ha? Berlapik tak berlapik tak jadi masalah. Ha. Melainkan sekiranya kita yakin tempat tersebut najis. Maka tak boleh kita semayang. Ha. fiqhul hadis ada lebih kurang 5 fiqhul hadis kita habiskan perkara yang pertama pengarang kita menyebutkan dalam riwayat Imam Muslim ju'ilat turbatuha tahuran idza lam najidil ma'a dijadikan tanah ni suci kemudian kemudian di akhir disebut apabila ti, kami tidak mendapati air dalam riwayat Imam Ali karamallahu wajhah dinyatakan dijadikan uh, tanah ini Mandebu tanah dijadikan sebagai Dijadikan untuk aku suci ha. Jadi munasabah Sesuai lah Hadis ini Jadi bagi alamat Bak tayammum Fattura tahirun binafsi nafsi uh, tanah itu debu tanah itu adalah suci suci diri dia suci dan juga dia dapat menyucikan orang lain ha, dengan tayamum perkara yang kedua ihtajja biriwayatil ula imam abu uh, imam abu hanifah berhujjah dengan riwayat yang pertama dan juga imam malik ya Rahimahumallahu taala menyatakan harus tayamum dengan semua ajza'il ardi dengan semua juzuk-juzuk sebahagian-sebahagian daripada bumi daripada tanah eh waramal daripada pasir daripada batu Ha? Tanah debu yang ada pada batu Hukumnya boleh Ber, Mereka berhujah juga Firman Allah Ta'ala Fatayammamu sa'idan tayyiba Maka hendaklah kamu bertayammum ha? Sa'idan di tanah yang agak tinggi sikit Dan juga tanah yang suci yang tayyib Wajhul ar As-sa'id adalah tanah rata As-sa'id mana di permukaan bumi ya secara umum perkara yang ketiga Imam Syafi'i rahimahumul rahimahullahu taala berhujjah dan juga Imam Ahmad dengan riwayat yang kedua di sisi Imam Muslim rahimahullahu taala dan riwayat Saidina Ali karamallahu wajhahu wa turbatuha wa turbatuha tahur eh? ha wa turbatuha tahurun ha iaitu ju'ilas turbatuha lana tahuran ok tayamum tak boleh melainkan dengan tanah khas khasatan secara khusus dan mereka meletakkan memahmulkan mutlak mutlak ini dalam riwayat yang pertama ala hadzal muqayyad fi riwayatain asalnya mereka letakkan mutlak eh yang mutlak tayamum dengan tanah yang suci kemudian mengikut pada riwayat yang pertama qaid ataupun syarat dari riwayat yang pertama apa dia riwayat yang pertama tadi Riwayat yang pertama Kita lihat sekali lagi Imam Al-Shafi'i berhujah Dan juga Imam Ahmad berhujah Dengan riwayat yang kedua Di sisi Imam Muslim Riwayat Syedina Ali Juga daripada Imam Abu Hanifah Dan juga Imam Imam Al-Shafi'i dan juga Imam Ahmad Haa ha. Menunjukkan apa uh, Tayamum tak boleh melainkan dengan tanah saja Perkara yang keempat Harus solat Pada mana-mana tempat yang suci Tak terbatas kepada masjid atau rumah saja Harus tayamum Untuk hadas besar boleh Hadas kecil boleh Mengatikan wuduk Berdasarkan dalil daripada Quran, hadis dan juga ijma' Wa yajuzu an hadath al akbar wa huwa al janabah wal bila khilaf. Harus juga daripada hadas yang besar ini harus digantikan dengan tayamum bila berlaku darurat contohnya eh bagi orang yang haid orang yang nifas dan juga orang yang berjunub. Itu adalah tanpa khilaf. Eh mereka ini dipanggil sebagai mereka ni dipanggil sebagai apa? Dipanggil sebagai, sebagai, sebagai orang yang berjunub. Ha. InsyaAllah kita akan sambung nombor 113 tayamum kerana berjunub. Okey. Semoga Allah Taala memberi kefahaman kepada saya dan juga kepada tuan-tuan. Kita tutup majlis dengan kaf tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdihi Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik